je 9.4, papa berapa tengok, apa-apa berapa sirah, dari saya 9.4, papa sirah tengok. Hari ini, okey, Roger, kita ada satu berita nak disampaikan. Mohon anda standby, wah. Kalau channel dulu, yang channel oh, dia satu berita kecemasan. Okey, 9.4, papa berapa sirah, 9.4, papa sirah tengok. Okey, Roger, status maklumat kecemasan. Nombor berita 20. Kesan? Apa ni stesen yang ada? 29 ni. 29 stesen kita ni. Yang daripada Kedah, Melaka, Pinang. Okey, Roger, status maklumat kecemasan nombor berita 20. Jumlah perkataan 26. Kesan? Maklumat penyu berlimbing tenggelam di Sungai Merpati. QSL. Ulang sekali lagi. Okey, maklumat berita. Penyu berlimbing tenggelam di Sungai Merpati. QSL. Koma, ada koma tu kena baca kot. Okey. Penyu berlimbing tenggelam di Sungai Merpati. Koma. Itu dia punya kod ni. Itu dia punya kod ni. Di satu. Ulang maklumat. Penyu berlimbing tenggelam di Sungai Merpati. Koma. Betul yang ni kan. Ini saya tekan. Bila saya tekan ni, saya bagi benda luar. Kan? Saya hantar ke sini. Yang ini, siapa yang ada dekat frekuensi 145-500 ni. Ini dia hantar. Ada yang pakai robot ni. Sungai Merpati. Ulang. Penyu berlimbing tenggelam di Sungai Merpati. Koma. Okey, ulang. Penyu berlimbing tenggelam di Sungai Merpati. Koma. Betul. Okey, ulang. Ayat pertama. Penyu berlimbing tenggelam di Sungai Merpati. Koma. QSL. Ulang. Penyu berlimbing tenggelam di Sungai Merpati. Koma. Seluruh. Okey, Papa Go Hotel minta beri laluan. Kita nak sampaikan maklumat kecemasan. Over. Okey, 9.4, Papa Bravo Sierra. Papa Bravo Sierra, 9.4, Papa Sierra tengok Colin. QSL, okey, koma, maklumat
mangsa belum diketahui. Titik. Oh, dah beli. Okey, Charlie Juliet Sarah minta laluan. Kita ada maklumat kecemasan. Charlie Gok Sarah minta laluan orang. Okey, Papa Bravo Sarah. Standby orang. Okey, maklumat seterusnya. Maklumat mangsa belum diketahui. Titik. Maklumat mangsa belum diketahui. Titik. QSL. Maklumat seterusnya, pasukan Kejora. Pasukan Kejora diarah ke lokasi kejadian. Pasukan Kejora. Pasukan Kejora diarah ke lokasi kejadian. Single bank selalunya PYT Motorola. Pasukan Kejora diarah ke lokasi kejadian. Kopi. Walaupun second hand. QSL, maklumat selanjutnya. Dengan segera, dengan segera. Kami rindu juga. QSL, titik. Lakukan tindakan awal. Lakukan tindakan awal. Boleh katakan yang dengan amatur ni. Sebelum pasukan bantuan SMART tiba. Titik. Lakukan tindakan awal sebelum pasukan bantuan SMART tiba. Titik. Lakukan tindakan awal sebelum pasukan bantuan SMART tiba. Titik. Rumah saya tak tahu apa. Zero. Dia lagi seronok. Bagi kat dia ni, dia tak, dia tanya nak tekan kat mana. Dia tak reti. Pergi orang restoran mula dua orang. Bukan apa. Ulang. Lakukan tindakan awal sebelum pasukan bantuan SMART tiba. Titik. At least kita ada ni. Boleh terap panggil kat member keliling. Itu je. Ada apa sebenarnya. Ni hobi. Titik. Kau keluar modal sendiri. Lakukan tindakan awal sebelum pasukan bantuan SMART tiba. Titik. Lakukan tindakan awal sebelum pasukan bantuan SMART tiba. Titik. Lakukan tindakan awal sebelum pasukan bantuan SMART tiba. Titik. Oh, salah. Bantuan. Bantuan SMART tiba. Bantuan SMART tiba. Bantuan SMART tiba. Over. Bantuan awal tak ada. Bantuan SMART. Bantuan SMART. Bantuan SMART tiba. Over. Bantuan SMART tiba. SMART tiba. Titik. Over. Betul. QSL, QSL, over. Penyu Belimbing tenggelam di Sungai Merpati. Titik. Maklumat mangsa belum diketahui. Titik. Pasukan Kejora diarah ke lokasi kejadian dengan segera. Titik. Lakukan tindakan awal.
sebelum pasukan bantuan Smart tiba titik. Kalau sebelum tahun Mat kau start naik whisky 3 tahun ni kan start 2023 kan? 2023 bulan 10 sebelum 2023 jadi sampai 2022 kalau nak ambil lesen kelas A kita belajar bersama lesen kelas A dan naik main 9M2 QSL! QSL apa? Cantik. Start tahun 2023 mak kan? Ngam! Cantik kau! Kau meh! Betul, kita punya Peter. Dan sekitar pun dah boleh pakai masker. Roger, Roger! 9 mat 4, Papa Bravo Sierra! 9 mat 4, Papa Sierra Tango! 7-3! Bye-bye! Yes. Yes. SF. Aku dah lepas. Bali. Aku dah lepas. Yes. Happy dia. Mantap, mantap.